Ayah pelumba MotoGP negara Hafiz Syahrin iaitu Abdullah Harun yakin anaknya dapat meraih gelaran pelumba baru terbaik bagi musim kali ini. Akui sukar buat anaknya itu untuk meraih podium di Litar Sepang kerana faktor jentera. Namun beliau percaya Litar Kebangsaan itu mempunyai kelebihan buat Hafiz. Abdullah Harun percaya kemampuan Hafiz untuk meraih pelumba baru terbaik biarpun berbaki dua lagi perlumbaan. Di Litar Antarabangsa Sepang, Hafiz dikatakan mempunyai kelebihan bukan sahaja faktor penyokong tetapi juga litar itu adalah tempat latihannya. Impian dia untuk menjadi rookie of the year. Saya harap penyokong-penyokong Malaysia, peminat motor Malaysia datang support pelumba-pelumba Malaysia di Sepang nanti. Hafiz yang merupakan pelumba Monster Yamaha Tech 3 sebelum ini mengidamkan gelaran pelumba muda terbaik. Tetapi kegagalannya mengutip mata di Phillip Island minggu lalu sedikit merencatkan rencananya. Hafiz ketika ini mengumpul 34 mata, dibezakan 12 mata dengan pelumba Itali Franco Morbidelli dalam mengejar gelaran pelumba baru terbaik. Satu sesi teh tarik bersama pelumba MotoGP yang dihadiri oleh Hafiz sendiri dan dua lagi pelumba negara Adam Noordin dan Khairul Idham Pawi serta Danilo Petrucci, Nicky Tuli dan Ayumi Sasaki di NZ Curry House KLCC Ampang. Acara turut dimeriahkan dengan kehadiran lebih 300 peminat sukan dua roda itu.